ตอบซันอีเต้นั่นไล่ยาวไปสิอ่ะพี่นี่มีโอกาสให้ยาวนี่ทำไมก็นั่นไล่ก็สเต้ฮะตัวตัวบัดดี้บอยนั่นดมแม่ต่อต่อคนอีกคนเอาอะไรเด็ดเฮ้ยกลับน้อง Happy birthday, Clark. Because I miss you, I'm going to write an exam. Go. Yo, yeah, pack it, go, yeah, there. Big guitar. Gong me the one. Thank you, Mom. Thank you, Monkey. Ang kabeka, Monkey. Ini kifun kong ni duwan. Kong ni duwan. Ini mana ke monkey? Monkey. Ketai. Kamu monkey. Monkey. Buk penai. To you. Happy birthday, dear. Happy birthday to you. May God bless you. May God bless you. May God bless you. Happy birthday to you. ตันทักที่อารอพาเซ่อารอพาเซ่กุญยาวปลาคันดีชิพาวคัดบีคัดอาร์คัดเลคัดโซคัดสันคันลูกกุญยาวคัดปลาคัดคันดีอาร์พาวอารวีอารออาร์อารเลอารอสูอารสันอารุอารอยาวอารอปลาดับต่อต่อ Happy birthday ไปตังโมบิสกิตนี่นุตรีเดอร์ขอบคุณครับตัวนี้น้องครับกระจายกองอีกว่าเนื้อฮักกี้อ๋อเดอะชีสมินส์แอนด์ชีสอะมันต่ออันตรายแซ่บเดอะชีสเค้กวันชีสเค้กวันเดอะฮักกี้เพ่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 ชีสเค้กวันเดอะฮ
mana one on rumah? Oh, resep. Cap ye. Han der med I lader jo mig jo cap ye så. Okay. Da bye. Bye, see you Saturday. Alanya. See you Saturday. Hey, we always get mucky. Mata kamu ni, ah itu lagi dos merah dos ti merah piar, ah itu betul je orang itu. Bang biskin, pengen ikin, ini yang tersap deh yo. Di sana nak? Ali. Hahaha. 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 Betul dong. Tapi favorit saya. Biasa. Ya rokle. Nih kata, dia bandar, dia aktif non. Sini dah banyak. Suara kita dia. Ya. Bisa apa? Nampak. Bukan sih dah. Nampak banyak. Cepat. Hani. Ini kata apa? Bang, no. Best bang aja.
Tak mau. Ini tak mau. Tinggal orang memang tak mau teruk-teruk lah. Mak mau apa? Mak. Mak tak. Ini buat itu kong dewan. Pangkalan bin lah. Mak pergi. Bin kita. Ini ni. Ah, sorry. Ya, sorry. Kopi atau. Oh, lu dicampur tu bunyinya. Ina, teman tu kau meh. Besut. Kau ni apa? Tidur rumah. Tidur rumah. Ah, ini apa tu meh? Well, ya, kita kan tu tu orang lain ni. Kip sana lah. Nampak sana. But. Tu seperti orang biasa lah, ngaji pol. Ni perdi nang dari senyum orang le. Bam step yang berjintang sih. Novin yang nanti step. Jam step, mah. Jam step. Bye.